in Tamils will allow you into Malaysia, we will chase you out from Malaysia. Rajapakse, you bastard! Rajapakse, we will chase you out of Malaysia. Rajapakse, Rajapakse, penjenayah perang. Kenapa kerajaan Malaysia membenarkan? Okey, kita beri kerjasama kepada polis. Okey. Rajapakse seorang penjenayah perang, seorang pembunuh yang membunuh ramai-ramai masyarakat Tamil di Sri Lanka. Kenapa kerajaan membenarkan Aram Jada ini masuk ke Malaysia? Adakah kita akan membenarkan pemimpin Israel Zionis untuk berada di Malaysia? Malaysia tidak mahu mengajurkan persidangan FIFA kerana tidak mahu menerima delegasi daripada Israel. Bagaimana pula kita boleh terima dan kita adakan persidangan dan kita menjemput anak haram?